Apa you buat? Hai korang, korang tahu tak Mr. Dollar sekarang ni tengah collab dengan 11 local brand. Antara brand ni adalah Clay Organics ni. Okay, so sekarang ni saya nak pergi tanya kelik-kelik saya untuk teka harga produk-produk Clay ni. Jom. Okay, close your eye please. Reach your hand into this bag and pick one item. Okay. I'll go for this. And pick one. Okay. Item. Room spray? Guess the price? Not more than 25 lah. Betul tak? How do I? Yeah, smells super super nice. I'm guessing 25. Okay, 30 bucks, I guess. Oh, smell nice. Look at the quality, I think it's about 30. Very lembut, menariknya. Smell good also. RM50. Ni lotion eh? What? Lip balm. Oh, lip balm. It's smooth. Okay. RM25.